Welcome back to my channel. Okay, hari ni aziemah nak mekap bunda. Aziemah nak guna ni apa? Bontot sawi. Sawi punya ni aziemah nak guna. Gitu. Aziemah apa nak guna? Bontot sawi. Sambil. Okay. Tak apa, mereka sebelum tu kita prep muka. Aziemah akan skip video Aziemah prep muka. Okay, Aziemah dah siap prep muka Aziemah. And Aziemah akan pakai stick concealer. And dia macam takde putera-putera kan. So Aziemah akan guna ni untuk sebagai foundation Aziemah. Remove sebelah sini.
Kita pakai mask sekarang. Sorry, I'm gonna be judging and loving this feeling. 'Cause I was so lost.